Ding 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 ding. Rasa macam ninja pula aku tuan-tuan dan puan-puan. Selamat pagi rakyat Malaysia. Sejuk hari ini. Tuan-tuan dan puan-puan, sengajalah pakai begini pagi-pagi untuk menghangatkan suasana pagi. Tuan-tuan dan puan-puan, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini, termasuk suara anak aku yang berdenyut-denyut bergema-gema dekat telinga aku. Semalam sebelum tidur, anak saya ada buat pertanyaan pelik tapi benar. Oh, buka sikit. Ding ding ding. Memang pelik, ajaib, lucu, tapi betul, tuan-tuan dan puan-puan. Saya pikir Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob dan juga Menteri Komunikasi perlu untuk fikirkan ini dengan mendalam. Sebab ini benar, walaupun pelik, walaupun macam tak ada guna, tapi pertanyaan anak saya itu betul-betul menggamit perasaan saya. Betul juga. Ini masuk akal. Tuan-tuan dan puan-puan, ramai yang kita tahu memerlukan bantuan, rakyat yang terkesan dan sebagainya. Kebetulan pula rakyat rakyat perlu bantuan. Dan anak saya pun tanyalah, "Daddy," katanya anak saya. Anak saya nama dia Berry. Anak saya nama dia Berry. Handsome boy. Lebih handsome dari saya. Kerana dia ikut mama dia. Cantik. Saya tak berapa handsome. Sekarang umur dia taklah kecil sangat, taklah besar sangat. Umur dia baru masuk 10 tahun. Sebab itu soalan dia lucu. Soalan dia begini, tuan-tuan dan puan-puan. Kamu komen banyak-banyak ya. Katanya begini, "Daddy, kenapa Perdana Menteri, kenapa Kementerian Komunikasi, kenapa orang-orang kerajaan," dia kata, "Daddy, kenapa kerajaan Malaysia indah buat channel YouTube macam Daddy?" Saya pun heran, betul juga. Kenapa kamu cakap macam begitu? Saya tanya. "Berry, kenapa kau cakap begitu? Kan Daddy, kalau buat YouTube ada bayaran." Tapi saya cakap, Daddy mana dapat bayaran banyak pun, sikit je. Cukup untuk beli garam, beras, asin, apa lagi air mineral. Cukuplah untuk hidup. Tapi anak saya cakap, ialah sebab Daddy bukan hebat manapun. Bukan ramai orang yang tengok. Tapi kata anak saya, bayangkan kalau ada 30 juta rakyat Malaysia tiap-tiap hari menonton channel kerajaan itu. Dan semua diwajibkan untuk tengok itu channel. Dia bilang, "Daddy, kalau dikasih wajib macam kena vaksin, mesti ramai orang tengok itu channel." Dia bilang, mesti ramai orang tu channel. Dan itu duit Daddy yang diorang kena bayar nanti, boleh dibagi sama orang yang perlu kesian itu. Dia cakap, kalau tidak banyak pun, tapi kalau lama-lama kumpul banyak. Itulah soalan dia. Saya memang ketawa betul. Anak aku ini bagi soalannya, aku tak boleh nak jawab. So, aku minta bantuan kepada kamu lah. Tolong bantu saya untuk jawab. Okey, jadi saya pun tanya anak saya lah. Okey. Ini lucu. Okey, saya kata dengan si Berry. Okey, Berry. Kalau kerajaan mau buat channel, apa dikasih nama? Si Berry pun cakap, Daddy sudah buat The Twin TV kan? Suruhlah dia buat The Twin TV. Tak boleh lah. Saya cakap dengan anak saya, janganlah. Mana boleh sama The Twin TV. Rupanya anak saya peminat saya. Setiap kali saya post video, dia orang pertama yang akan tengok. Lucu juga. Orang kedua yang tengok video saya pastinya istri saya. Sebab parti yang dia sokong, itu juga parti yang saya sokong. Jadi channel yang saya ada, dia juga tengok channel saya. So saya pun tanyalah, okey, tak boleh, saya bilang dengan anak saya. Anak saya kata, kalau tidak boleh, apalah kita mau buat? Kau bagilah kau punya pendapat, saya bilang sama anak saya. Terus anak saya pun beginilah, dia bilang, "Daddy, beginilah, kita kasih nama Malaysia Terbaik TV." Itu bolehlah, saya bilang. Okey, jadi apa pendapat kamu?
Kalau kerajaan Malaysia betul-betul buat channel YouTube untuk ditonton oleh rakyat, apa nama itu channel? Janganlah The Twin TV pula, ataupun janganlah Nazilin Unity. Kamu jangan salah faham. The Twin TV dengan Nazilin Unity kami orang yang lain, cuma kami kembar. Kami kembar. Saya akui kami memang kembar. Dia punya muka sama saya memang sama-sama, betul-betul sama sebab kami kembar seiras. Kembar seiras. Lahir, tarik yang sama, jam yang sama, minit berlainan. Jadi, tuan-tuan dan perempuan, apa pendapat kamu? Apa nama channel itu kalau betul? Nah, kemudian anak saya tanyalah, Daddy, kalau kita mau bagi cadangan, mau bagi sama siapa? Saya kata, soalan kau ni makin susah. Soalan kau makin susah, makin Daddy tidak boleh jawab. Pagi-pagi buta begini bikin bingung. Saya kata dengan dia, Daddy tidak tahu jawab channel apa. Mau jumpa dengan siapa? Mungkin Perdana Menteri. Saya kata. Dia kata, kalau Daddy sudah tahu Perdana Menteri, kita buat surat kepada Perdana Menteri. Kau gila ke apa? Saya kata dengan dia, kau gila ke apa? Itu otomatis keluar dari apa? Sebab saya terpikir begitu, sebab siapalah saya nak tulis surat dekat Perdana Menteri. Tapi okey jugalah. Dia punya pendapat okey juga. Elok jugalah. Kalau Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob memang tiba-tiba nampak channel ini, mungkin pendapat ini dapat dilaksanakan. Dia kata lagi, Daddy punya berita semua cakap pasal hutang negara, apalah dia bilang. Saya dalam hati saya, alamak, janganlah pula anak saya ini tertanam dalam subconscious mind-nya itu, minda separa sedarnya, yang menyatakan bahwa kita berhutang. Nanti sudah besar, hutang saja di kepala. So, dia kata kepada saya, Daddy, kalaulah ada channel YouTube, kalau tidak mau bagi sama orang yang perlu, boleh bayar hutang negara. Kesian kita. Anak kecil saya pun tahu kita perlu bayar hutang negara. Aduh, kesian. Apa kan pula Tengku Zafrul? Lagilah tahu. Tuan-tuan dan perempuan yang dikasihi. So, itu saja perkongsian saya sebenarnya yang pelik tapi benar. Saya percaya kamu pun setuju. Ini memang betul ada dia punya kebenaran, tetapi pelaksananya yang memeningkan. Nak pilih nama pun susah. Tuan-tuan dan perempuan. Nak pilih nama pun susah. Apakan lagi untuk pelaksanaan? Siapa yang handle? Takkan Jaikom lagi kot. Okey. So, selamat pagi Malaysia. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Kita doakan supaya si Berry, anak saya, dia sihat walafiat dan terus membesar jadi jutawan yang jujur dan takut akan Tuhan. Okey, kita jumpa lagi. Bye-bye, selamat pagi. Dah.